Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam semua. Memandangkan tak boleh nak buat live, line tak apa nak okey, line slow. Mungkin kawasan saya ni mungkin slow kot line. Line slow tak boleh nak buat live. So hari ni saya buat video lah. So saya akan upload dalam page Merebut Power. Ni studio saya. Studio saya baru siap. Alhamdulillah, studio saya baru siap ya. Boleh lah, nak kata cantik tu tak lah studio saya, boleh lah. Tu akan nak buat video tu boleh lah kan. Ni lah studio saya, baru siap hari ni. So hari ni saya kena promote sekarang ni barang-barang kantau. Okay, mana hotel-hotel tengah cari barang-barang kantau, nak buat kantau ke, nak jadi ejen kantau ke, nak balik buat kantau sendiri tapi barang tak ada, tumang tak ada. Ni tumang kita ada, tumang aluminium lah. Boleh tengok. Tumang aluminium. Boleh puan dalam 1 inci. Tumang ada. So siapa-siapa yang nak buat kantau, memang kita order direct pada kilang. Saya tak buat sebab saya tak pandai. Saya tak buat tumang, saya tak buat dia punya pacang kan. Pacang dia 12 inci. Semua kilang eh, semua kilang buat. Dia ni besar ni 12 m pun rasa. 12 m. Memang walaupun dia besi tapi memang dia tahan lah. Memang dah tahan. Okay, saya nak buat live tadi, tak boleh buat live. Line tak open, okay. So saya buat video nanti saya akan upload lah. Okay, ni tumang. Okay, ni skru. Skru eh, skru kantau hitam. Tengok, boleh tengok. So skru kantau hitam, dia ada lubang tengah. Okay, dia ada lubang tengah. So otak-otak boleh bubur dia punya apa. Tali mesin ukur je. Bubur tali mesin ukur je. Paling jimat dan paling tahan. Ambil tali mesin ukur yang kalau hitam. So kita masukkan ke dalam ni. So potong. InsyaAllah nanti saya akan tunjuk video seterusnya. Okey ya. Nanti saya akan tunjuk pada video seterusnya. Okey, skru kantau ni sebiji pahit. Sebiji pahit. Kita jual sebiji pahit. Skru kantau size 10 kan. Size 10. Okey, skru kantau size 10. So kalau skru yang butterfly tu yang suka calar, okey, elok hotel-hotel beli skru bulat ni. Memang kita kata sedap lah. Saya pusing pun kita kata okey lah. Kita kata sedap lah guna nak jolok, okey. Skru kantor kita ada. Memang direct kita order dari kilang, tengok. Lebih kurang dalam 2,000 biji sekarang ni kita order. Okey, banyak lagi kita jual. Selain daripada tumang. Tumang ni memang size 32. Size 32 lagi. Dan juga banyak lagi kita jual. Kita jual apa? Okey, stand. Okey, stand je kot lah. Okey, ni cakok ranti. Okey, atas ni cakok ranti. Cakok ranti ni kita boleh buka besar lah. Okey, boleh buka besar. Kita boleh buka besar cakok ranti ni. Ada yang kita boleh buka kecil pun boleh. So, ni cakok ranti je. RM30. Tapi dia skru bulat lah. Bukan skru butterfly. Ni saya spray. Untuk spray saja kita buat skru butterfly lah. Dia skru bulat. RM30. Siap postage. Termasuk postage. Stand je buat pun sama. Saya nampak pun kita jual. Tapi sekarang ni memandangkan kantor sekarang ni tengah. Kantor kat belakang ni boleh tengok ni kantor. Sarung kantor. Sarung kantor ada. Kantor 32 kaki ada. 28 kaki. Yang ni saya tak spray lagi. Color ni. Saya tak spray lagi color ni. Yang ni sekali dengan sarung. Sarung dia RM30. Termasuk postage RM35. Memang cantik sebab dia ada. Sarung dia ada. Ada lubang. Lubang tumang di bawah, so memang hotel-hotel tak payah nak buang sarung dia, memang kekal. Dia kata, okay, sarung dia akan kekal. Okay, sarung dia akan kekal tu. Hotel-hotel boleh tengok kan. Okay, boleh tengok kan. Memang padu lah, cantik kan ni. Okay, kantor kita ada jual 28 kaki skru bulat, 260. Siap tu, termasuk postage lah. Stand je buat RM40. Stand je buat. Okay, stand je buat RM40 kan. Skru butter, bukan skru butterfly tapi saya spray ya. Okay, semua skru bulat. Okay, skru bulat. Nanti kita tukar skru bulat ni, saya spray ya ni. Kita packing. Dia skru bulat, dia masuk skru bulat ni. Ok,
Okey, dia skru bulat. Dia masuk skru bulat. Tengok. Dia masuk skru bulat. Memang cantik lah. No? RM40 termasuk postis. Siap postis masuk. RM40. Okey, Tan. Baju pun ada. Kita ada baju ni pun ada. Baju pun ada. Kita pun ada baju. Baju ni RM30 termasuk postis. Baju yang saya selalu pakai. Okey. Baju ni yang selalu pakai. Baju ni mahal sikit, RM50. Termasuk postis, RM58. So, memang kita ada jual. Banyak lagi ada jual. Tapi bila tak boleh buat lah, jadi tak syok. Tak apa. Kita jumpa nanti. InsyaAllah nanti kita akan buat lah. Okey, baik. Terima kasih.